Lumbatai Nasmit Masidung Saudi Tor Jangan dah cepat duduk. Acuh memang siap ke bor boh. Mulai rian mulai. Tamhan lagi kabar wah, tamhan lagi. Ngau tiu bocah awal tamat macam tu, tamat. Aku belum percaya mana lagi. Thank you.
Tidak mengalir, tidak. Tidak. Bukan teh. Ala lu pasai dekat gedung. Yang ni. Oh, speed yang sih mo, cepat lagi. Bom ni masih lecong tu boleh bobi. Mana? Tai. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.